Assalamualaikum, selamat datang semua. Kita lah ni duduk di Pantai Kala. Pantai Kala, Kelantan. Pantai Kala, Kelantan. Dekat kedai Master Fix. Dan servis komputer dan juga servis internet. Yang pertama di Kelantan yang menerima tag dan juga PTC. Sekarang kita masuk kedai dia. Okey. Masuk kedai. Jumpa Sifu Jalil dulu. Sifu Jalil, angkat muka. Okey. Ah, ini owner kedai dia. Bro Harith kita. Okey. Lepas ni kita akan tunjuk demo. Demo untuk QR code, scan QR code untuk Emolion Coin dan juga Bitcoin kita. Okey. Boleh? Okey, try tengok. Dekat sikit, okey. Tengok dia scan QR code kita. Okey. Ya, cuba sekali lagi. Okey. Dekat scan QR code. Jangan silap. Silap. Okey. Dah betul. Okey, sudah masuk. Tengok sudah masuk. Okey. Lepas ni kita buat payment dengan BTC pula. Okey, dengan BTC pula. Okey. Okey, tengok standby. Letak dekat BTC pula. Okey. Itulah kecanggihan di Emolion Coin kita. Sekejap saja BTC. Tengok sudah okay, accept. Sudah. Beres. $10. Okey, beres. Tengok tuan kedai sikit. Say hello lah tuan kedai. Apa nama kedai syarikat ni? MFI Master Solution. Dengar, MFI Master Solution. Ya. Yang pertama, macam yang pertama di Kelantan. Di Kelantan. Okey. Siapa nak main beli boleh. Saya terima Bitcoin dengan Emolion Coin. Tengok mana Emolion Coin mana? Ini. Ni Emolion Coin dia. Okey. Itu hanya scan saja. Ni Bitcoin dia. Bitcoin. Dua-dua diterima. Terbaik. Bro Faris. Okey, bro Faris. Thank you.